Bluebird, okay. Objektif kita sebenarnya ada tiga objektif. Kejap. Alright. Apa ni objektif? Objektif utama kita sebenarnya adalah untuk memusnahkan jet pejuang, tapi kita tak tahu lokasi sebenarnya kat mana. Jadi kalau kita tengok map tu, kita kena capture satu officer dan kita kena siasat dia dan mendedahkan lokasi sebenar jet tersebut. Jadi kita kena capture dan integrate apa ni, soal siasat dia lah. Okay. Dan kemudian objektif yang kedua di bandar tak ada nama tu, saya tanda kotak merah tu. Dekat situ akan ada satu prisoner yang ditangkap oleh enemy. Kita kena lepaskan prisoner-prisoner tersebut. Okay. Alright. So, capture, dapatkan intel. Lepas tu dah dapat intel, dalam masa yang sama ada objektif dua, nak kena bebaskan apa ni, banduan. Ah, ya. Banduan yang ditangkap oleh enemy. Okay. Bila kalau kalau ramai kita boleh pecah kepada dua lah untuk apa ni, pecah dua untuk objektif satu dan objektif dua. Ini bermaksud objektif 2 tu macam mana, optional ke wajib ke? Itu optional sebenarnya. Optional. Okey. Okey, Jadi faham. apa ni, musuh kita adalah musuh campuran di antara FIA dengan CHZKD, Oh, okey. insurgent. Alright. So, the Kenderaan case. mereka ada pun SUV ataupun 4x4 yang armored lah, ada gunner tu. Tactical je lah maksudnya. Bintang tactical lah. Okay. Tak ada IED, tak ada suicide bomber. Okay. Apa ni, arahannya minta minta untuk jangan tembak civilian dan juga enemy yang tidak mempunyai senjata. Okay, faham. Cara kemasukan kita pada hari ini adalah melalui darat, jalan darat, melalui menggunakan kenderaan yang kita ada. Ke dalam tu dilengkapi dengan bekalan-bekalan yang diperlukan lah, semua macam demo blok, magazine dan sebagainya. Okay, dalam kenderaan ada supply. Right. Tiada bantuan reinforcement daripada kita ataupun Charlie Alpha Sierra, dan kalau ada apa-apa berlaku, kita tak ada reinforcement daripada pihak kita. Okay, faham. Apa ni, kalau yang anggota-anggota yang kecundang macam mana? KIA. Alright, anggota yang kecundang minta untuk SL letak satu titik di mana induk boleh teleport dia. Okay, faham. Alright, kalau yang baru masuk tu sistem medik sama, tapi medical kita apa ni, medik boleh jahit sendiri dan juga tambah darah sendiri. SL. Bila dah SL pun sama. SL Okay. boleh. Bila dah all biru semua dah cantik, boleh pakai Pilih-pilih. PAK. Okay. Alright. Okay, itu aja info eh. Itu saja. Apa ni, Okay. radio induk 70 lah. 70, okay. Soalan. Apa ni? Bokila ni ikut tak? Bokila ni ada musuh tak? Bokila, Bokila negatif, tak ada. Tak ada. Apa ni, di Rotanda tu pun sebelum ni kita dah clearkan tempat tu, tapi mungkin ada saki baki sedikit lah. Kita expect mungkin ada engagement sikit lah dekat situ.
Rotanda, let's mean dekat Rotanda possible ada enemy lah. Okay, Ya. Yeah. apa ni, macam mana pula dengan apa ni, industri kompleks, industri kompleks dengan Ina, late, apa ni, dengan port railway. railway. Port railway clear dengan industri komplek pun clear. Okay, so apa ni, expected Rotanda ni ada something lah. Yes, yes. Okay, saya terfaham. Tapi kena ingat kita punya objektif, main objektif tu lah. Kena musnahkan Jet jet. lah. Okay, Betul. faham. Okay, apa ni, aset kita boleh pakai, aset aset yang kita ada, aset darat je lah. Betul. Betul, saya darat. Apa-apa aset Lingkup darat? betul. Apa? Oh, ingat. That's mean, apa tu, spesifik yang tu sajalah yang boleh pakai, benda lain semua tak boleh pakai lah. Denggo dengan lori transport itu saja. Lenggo dengan lori transport. Okay, faham. Alright, boleh. Kita. Alright, kalau tak ada apa-apa kita boleh start mission kita. And Okay. good luck. Kena bawa cable tie eh, tak tangkap officer eh. Okay. Boleh juga. Boleh. Okay, apa ni? Marker apa tu accurate tak? Apa tu? Marker Painter accurate tak? Yes, adakah exactly. Exactly exactly kat situ. Kat situ lah. Rumah dia. Okay, satu. Okay, apa Hong ni? Kong pun orang siang tu. Lagi Tengah tengok jam lah. siang tu. Nanti kita sampai kalau dia kat siam tu, pandai-pandai Syafiq handle lah orang siam tu. Betul. Alright. Okay. Alright. Apa ni, apa ni Syafiq ambil, Syafiq ambil merah Syafiq. Lepas tu apa ni, apa eh? Apa? Awe apa weh malam ni? Medik. Engineer. Engineer. Okay, tak apa. Frontline. Okay, apa ni, awe ambil biru. Awe apa ni, that's mean Syafiq akan in charge untuk merah, awe akan in charge untuk biru. Gagak medik kan gagak? Agak bagi medik. Gagak mana? Ada siapa-siapa yang tak masuk grup tak? Ada apa-apa, ada siapa-siapa yang tak ada dalam grup tak? Tak ada, ada semua ada. Okay. Okay. Apa ni? Kita tak besar malam ni. So kita cuma ada lebih kurang 2, 4, 6, 8. Java dengan Aaron join sekali ke atau macam mana? Saya paling belakang lah, Tengku. Okay, belakang. Aaron? Tak. Okay. Alright, 2, 4, apa ni, 2, 4, 6, 8. So kita akan buat 4 man. Okay. Apa ni, Gagak ambil merah, Wahid ambil biru. Lepas Okay. tu apa ni, Kori ambil merah, Berlin ambil biru. Okay. Apa ni, that's mean apa ni, Jerry, Jerry ambil merah lah. Kita kita perlukan assault assault lebih sikit. Right, later. Alright, standby. Aku ambil apa? Aku ambil kuning lah. Okay, kita akan ambil dua kenderaan. Pastikan ambil dua kenderaan. Biru ambil satu kenderaan. Merah ambil satu kenderaan. Ha, Tengku nanti akan attach dengan biru nanti. Masing-masing macam biasa. Apa ni, fire team leader merah, Syafiq. Fire team leader biru, apa ni, Aweh. Apa ni, dan pergerakan kita as a information, apa ni, Bokilia is clear. Jadi kita akan masuk daripada sini pergi ke Bokelia as kita punya apa ni, standby as kita punya CP apa ni, CP1. Okey, daripada CP1 apa ni, kita akan cuba buat kemasukan daripada apa ni, cuba buat kemasukan daripada arah east. Aku rasa setakat ni east yang terbaik lah. Okey, kita cuba buat kemasukan arah east, kalau boleh merah dengan biru cuba apa ni, seiringan ataupun parallel, maksudnya bersebelah-sebelahan lah bila kita cuba masuk nanti. Alright. Jarak daripada merah dengan biru aku, apa ni, kalau boleh each other, kalau boleh jangan jauh sangat, ambil dah distance lebih kurang apa ni, 50 meters or 100 meters lah, 50 to 100 meter each other. So kita akan masuk, priority adalah bangunan bangunan yang aku tanda biru ni. This is our priority building. Tapi kena ingat apa ni, musuh
apa ni, musuh akan datang daripada kawasan, dua kawasan. First of course Rotanda ni, okay, and then possible akan datang daripada daripada Rotanda Salvage ni. Right, so aku just lukis arrow. There is possible QRF from this side, and of course apa ni, QRS daripada, QRF daripada arah sini lah. So sila berhati-hati dengan dua ni. Jadi bila kita sampai ke capture of apa ni, bila kita red team blue team engage seiringan, blue team apa ni, priority blue team adalah untuk apa, secure apa ni, secure building warna biru apa ni, building dekat compound biru tu, apa ni, sektor biru tu, dan merah pula adalah to apa ni, provide protection 360. Kalau tengok dekat dekat capture officer search intel yang bangunan tu macam ada tembok, aku rasa lah. So make use tembok-tembok tu sebagai kita punya cover. Kalau tak ke, apa ni, kalau tak bersesuaian, red team, I need you to apa ni, to priority to provide cover daripada arah west dan juga arah south. Of course dua flank ni akan datang. Jadi biru akan settlekan dengan apa ni, officer untuk dapatkan intel, lepas tu settle. Okay. Aku lupa daripada CP, daripada CP CP 1 ni aku cadangkan supaya kita akan park apa ni, kita akan park, kemungkinan kita akan park kita punya vehicle di di titik sini lah. Okay, kita akan park di situ dan kita akan on foot lebih kurang almost one click, almost almost one click ke ke objektif. Itu saja. Sila bawa cable tie. Apa ni, dan seperti apa ni, Mission Maker mention tadi, kita ada what we call it, ada apa, kita ada supply dalam vehicle masing-masing. Jadi vehicle tu kita tinggal di belakang, bawa bawa cable tie. Bila dapat intel, kita akan retreat pergi ke arah park balik. Retreat macam mana? Break contact, ikut balik arah yang sama. That's mean daripada arah ambush ku, kita akan balik ke east untuk ambil vehicle dan apa ni, menuju ke objektif yang seterusnya. Alright. Itu saja. Ada soalan? Copy tuan. Copy tuan. Okay. Saya nak bubur dengan tengku radio 71. Apa ni, kalau tengok kalau tengok kat map, dia bagi Mission Maker dah bagi radio ah. Okey. Apa ni, contact apa ni, contact tengku dekat kita, kita alpha lah, kita semua under alpha. Okey, to contact tengku dekat radio 71. Okey. Okey. Apa ni, that's me, merah ada radio masih, merah ada radio sendiri, biru ada radio sendiri. And then apa ni, kalau boleh semua orang make sure ada radio 71 juga supaya boleh communicate dengan tengku. And of course communicate sekiranya penting saja. Fire team leader yang penting, yang kerap akan communicate dengan tengku. Yang lain tu use you, apa ni, gunakan frekuensi radio masing-masing. Dan make sure macam biasa, apa ni, ada second IC, apa ni, ada third IC, kita biasakan diri dengan hal yang sedemikian. Kita tak nak nanti kalau Syafiq down nanti, korang dah tak tahu nak buat apa dah. Okey, sama juga kalau Awe down nanti, tak ada, tak tahu nak buat apa. Make sure apa ni, cari inisiatif sendiri untuk selesaikan isu tersebut. Of course lah, kena info lah kalau SL down, then take over lah. Sina FM menyinari hidupmu. Apa kau, apa kerja dah kau Syafiq? Tiba-tiba aku boleh betul baca benda lah tu. Lama sangat mebel. Okay. Settle. Okay, jom kita ambil vehicle dan kita bergerak. Aku tak, eh, aku boleh bebel. Aku bebel lebih kurang minit dan minit je. Boleh radio check 73. Terus. Aku dengan dengan crossroad 70, okay. Right. Aku je bebel mas 5 minit, aku duduk sini sejam. Kan duduk sejam. Aduh, aku ingatkan aku masuk awal. Taklah aku kena jadi apa tu, leader malam ni. Ya, Cih. Padangku. Ya, saya. Saya ada satu soalan. Yes, saya nak tanya, kalau terengage, kalau enemy yang yang tak ada weapon tu, adakah mission kita fail? Kejap, nanti nanti saya tanya dengan ni. Java apa ni, dengan si Java Java. Ya, day, ya apa? Kalau kita orang tertembak apa ni, CV ataupun tertembak apa ni, enemy yang tak pakai weapon, apa akibatnya?
Tak ada akibat lah, kena denda lah. Kena bayar pampasan dekat ni, orang rumah dia. Dengar tu kakak. Tapi mission tak fail lah. Alright. Kena biasakan diri lah, jangan tempat. PID target. Okay. Oh, bagus lah. Dia pun bagi 2 vehicle je. Boleh lah. Okay, come. Apa ni, red team, blue team. Jangan lama sangat. Ambil masa lebih kurang 2-3 minit untuk siap sedia. Siap siaga. Siaga, radio check. 71.1. Itu 70 bang, ke 71.1? Ya. Tak. Kau tekan jadi 71. Bukan 70.1. Bukan 71.1. Kau tengok check balik. Kami, thanks for the like bro. Don't forget to like, share and give apa ni, give some comment. Okay, aku naik dengan Aweh. Mana kita punya vehicle? Ni dua vehicle ni, pilih orang satu nak. Tapi kat sana. 71 ke 71.1? 71.1 red team. 71.1. Aku duduk belakang. Aku tak duduk depan. Okay. Nak. Nanti gana nanti aku tak turun nanti. Belin gana eh. Naik, sembang kat dalam. Oh, satu pakai GL, satu pakai mesin gana. Ini bukan 50 kaliber ni. Ini 50 kaliber lah. Syafiq, kau punya ni tau, kau punya weapon tu gun apa ni, GL tau. Oh, weapon kita GL. Ah, satu machine gun, satu GL. Oh. Okay, siapa yang masih tak up, tak naik lagi. Abu ku tinggal je, masa pun masuk lambat. Rating all. Okay, rating take the point. Abu tu tak apa, nanti kita minta kita punya crossroad hantar dia. Belin. Okay, Alpha, apa ni, selagi tak sampai ke Karabulis, selagi tak sampai dekat apa ni, dekat CP1, dekat CP1 jangan stop eh. Keep moving. Walau apa pun berlaku. Oh, ada tukar. Tak ada. Tukar tempat. Apa ni, DD Max apa? Player. New player tu. Okay. Sebab nama macam nama AI lah tengok. Kau jangan mabuk boleh tak Syafiq? Dia drive tu. Sorry, mouse kena keyboard. Kita bukan first person. Syafiq, reminder, kita bukan first person tau Syafiq. My bad. Aku dah agak dah. Mana tanya main dekat Ranger dengan main dekat CSM, kita orang selalu first person. Jadi memang tak pernah tukar langsung lah. Ada divider tu. Ke bawah. Sebab korang tak, korang tak pakai yang apa tu, Golf yang version 2 nya. Golf version 2 complete dah jalan dia. Ini Golf version 1. Nanti ada masa tengok lah. Aku sendiri download Golf version 2. Memang dia complete jalan apa semua lah. Ada buat mission kat situ ke? Tak buat lah. Mana aku buat. Aku tengok aja. Sometimes aku apa ni, mana-mana mission lah, bila tengok map aku study lah untuk knowledge. Macam esok aku dah lama tak buat kujari punya map, besar map tu. Esok apa ni, esok budak-budak ni mainlah dekat map besar. Kujari yang perpasir. Afghan punya style. Selamat berjuang. Thanks Rahman Mujibu Rahman Ibrahim. Sedap. Panjang nama kau.
Kita nak sampai mana ni? Kita nak sampai dah. Cari bapa. Okay. Map-map macam ni best tau. Dia tak detail. Macam jalan dia tak complete apa semua. Tapi dia punya... Dia punya... geografi best. Lepas tu... Apa ni? Lepas tu dia tak berat. Yang tu yang aku suka. Sebab map yang terlampau detail... Kadang-kadang berat lah. That's why bagus ambil map-map macam ni. Map yang tak terlampau detail sangat. Tapi dia ada... Dia penuhi kriteria mission. Copy. Approaching CP1. Proceed to hold. Proceed to park over. Apa ni, tapi sila berhati-hati. Kita dah nak dekat dengan kawasan musuh. Satu klik over. La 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 la. Oh, lagging. Lagging sikit. Ke kiri ke kanan, ke kiri ke kanan. Akil Hakim, jauh lagi ke? Nak sampai dah. Rasanya di Mac ni cyber tengah ni kot. Cyber tengah ajar dia ni. Tiba ni. Okay, apa ni, red team dah sampai dekat park tu, hold sekejap. Apa ni, blue team baru nak sampai, over. Sampai ke sini? Ya, sen abu. Jom, maklumat untuk abu baru saja menjerat di pangkal awal. Copy that abu, sila berjalan kaki datang ke park, over. Berjalan kaki, over. Di sini ada. Oh, sampai. Send message. Mission about vehicle parking dekat ambush point. Copy that. Apa ni, minta driver saja bawa yang lain semua dismount. Lepas tu gerak apa ni, mechanize. Over. Red team, blue team, minta seorang jadi driver masing-masing kenderaan. Lepas tu mechanize, infantry kat depan. Apa ni, berika kat belakang. Gerak sampai ke ambush point. Apa? Copy tu. Red team, blue team, kalau dah boleh apa ni, squad apa ni, fighting masing-masing, make a move. Apa ni, bergerak bersebelah, apa ni, bersebelahan, over. Berbedak, red team, on the move. Crossroad, ini Alpha, over. Copy, over. Alpha, this is Crossroad, send. Apa ni, request untuk teleport abu ke marker park, over. Marker park, copy. Aku tak pun aku punya ni. Tuan ku, aku pun kan. Abu, send. Roger, Abu sedang mendarat di park apa? Copy that, Abu. Apa ni, roll? Abu ambil roll apa? Rafferman, tuan ku apa? Apa ni, copy that. Join, apa ni, blue team, laporkan diri kepada Aweh, apa? Roger, copy blue team, lapor Aweh, copy. Blue team, apa ni, dapat ikut tak di belakang? Standby, tunggu, kami tunggu abu je. Pidak.
Kau boleh ikut ikut line yang Syafiq buat tu. Apa ni, kita tak nak skyline. So kita ambil apa ni, line yang satu lagi. Apa? Copy. Masa kenapa lagging ah? Maklum dah sampai yang bush point. Copy that, sampai ke ambush point hold dulu. Blue team kalau boleh terus gerak ke mechanize, gerak terus ke ambush point biru. Apa? Blue team terima tu. Tunggu maklum Blue Team sampai ke titik ambush blue. Sudah standby. Aku rasa something, something not right lah. Okey, apa ni red team, blue team bergerak bergerak serentak sehingga we have eyes on sektor biru. Over. Copy red team out. Blue team terima. Biru, apa ni blue dah sampai bush point biru ke belum? Ah, dah sampai, kita dah move forward ke compound ni biru. Copy, copy. Aku sorang-sorang tinggal kat belakang. Something not right lah, aku punya OBS aku macam lagging sikit, tak tahu kenapa. Saya tengku red kami dah ais dalam kompon. Copy that, apa ni, tengok area surrounding terutamanya kompon apa ni sektor merah tu. Ada apa-apa penampakan tak apa? Copy, sektor merah should be downhill daripada sektor biru. Okay, terima. Kita tunggu biru sekejap untuk sampai ke lokasi yang bersesuaian. Over. Right, go copy.
aku biru lapo sampai ke tembok luar kampung warna biru. Kopi red, apa ni, adakah semua anggota anda dah sudah sampai ke? Sampai warna mic. Ya Allah, tingginya pula. Tu dah tu. Tunggu, all team blue dah sampai ke lokasi. Copy that. Blue, masuk ke masuk sektor biru. Clearkan everything. Shoot to kill siapa-siapa yang pegang senjata. Over. Copy. Red team, apa ni, provide cover pada luar. Mana-mana musuh hampiri sektor biru, shoot to kill. Over. Copy. Shoot to kill pada yang enemy ada weapon eh. Blue team be advised, one enemy dia dekat luar. Copy that. Copy red. Ya Allah. Bagus aku hang. Abu, okay. Aku down. Kena go up. Blue, the east red. Ya, kami dapat cover daripada north, north east dengan north west sahaja. South west, south east, blind spot. Apa ni red? Ini actual. Kalau boleh masuk ke compound, jadikan apa ni? Jadikan tembok sebagai cover. Over. Copy. Guys, flashbang dulu guys, belum masuk guys. Kan dah kena dah. Aku boleh terni lah pula tadi. Start tadi. Siap kita. Building green. Standby, stabilize. Abu, Dota Way. Okay. Set green, siap. Sama naik, siap. Okay, jom. Set point. Ya Allah. Macam mana dia boleh mati je ni? Mati dari iman ni. Blue team be advice, red team ada kat luar. Copy that. Setakat ni apa ni, awe tengah down. Abu. Abu, bro, Abu. Team cari pokok, cari hard cover ke apa ke, buat trench ke, dia open ke magic. Ah, tuan lapor ada satu penampakan. Nanti dia kata Epin, nanti minta tolong CPR. Berlin, keep ice dekat tangga tu. Abu, okay, sekejap Abu. Kasih clear dulu Abu. Buka bilik tu, clear kan. Baik, tengah stitching. Baik, bridging. Bridging. Baik. Clear, left clear. Sebab Epin tak masuk lagi. Right clear. Okay. Room clear, standby. Ada the room. Teruk ke berlubang ni. Teman dia Berlin, teman dia. Standby, masuk Epin. Room clear. Room clear, copy that. Epin satu, standby. Room clear. Okay, Abu.
Naik atas ni, naik atas ni jenguk dulu. Jenguk je. Kalau tak clear turun balik. Okay, CPR lagi sekali ya. Boleh. Ada satu HVT. Apa ni? Selepas HVT ada tak? Belum clear. Okey, go. Proceed. Lagi 500. Tak apa kena gua mengatur. Kenapa dia tak nampak? Ada kutuku. Aku naik. Abu, dia secure dah. Standby. Room secure. Standby pin 3. Abu, kau cakap bahasa, kau cakap bahasa Brunei dengan mamak tu. Aku cakap bahasa Brunei. Aku tak ada nama lah. Ni, kau apa ni? Aku tugaskan kau kau investigate mamak tu. Dapatkan info dekat mana jet. Squad, kita dah jumpa HVT. Kita dah jumpa HVT. Saya dah sekarang tengah dapatkan info pada HVT. Over. Abu, bercakap, bercakap, sila bercakap dengan HVT tu. Dia tengah tengok aku je. Bercakap dengan HVT tu. Pergi kat HVT, tanya. Tanya dekat mana jet, kawasan jet. Oh, jet. Soal saya siap, soal saya siap, Abu. Alright. Pergi, pergi. Oi. Kap, sawadi kap. Hai, kau siapa dek? Tamai kap. Tamai kap, tanya kau. Aku tembak dah ni. Ada enemy ke? Tamai. Tamai lagi sini. Squad, kita sedang interview dengan komander Siam. Abu tengah tu, suara sesat. Medai. You tamai lagi sini. Sabah mana boleh cakap Siam. Abu, izinkan. Tamai. How many is your man? Ya, datang kanan. Medai. Tak medai, kap buat kat. Masuk kuat api, kuat pintar kap. Kap, okay, kap. Tamai, you tini, tamai. Hai, kai kum bai, kai kai jet bai. Yeah, jet. Memi. Jet. Meru, you nai ya. Baik, baik, baik. Kejap, dek. Jat, pengepul di sen. Meru. Aku dah, aku. Sampai you sini, sampai you sini. Sampai, pom sini. Pom. Apa dia, Bu? Pom, Syafiq. Confirm on ETA soal sesat. Tamai, cik Aw, like, kak. Get. Apa ni, get. Try to get it around 3 mic. Get position. Oh. Get. Listen. Oh, nos. Alright, good copy, right? Kai tinan mi compound. Nos. Mi. You tinan dah. North. North daripada. North daripada mana? North daripada kita? Fang sini, fang. Neng. Neng, song. Neng, si. You tinan? Neng, so. Neng. Eh. Song. Neng, song. Aha. Si. Neng, so. Neng, si. Neng, so. Neng, si. Standby. Neng, so. Apa tu jerit-jerit lah radio tu. Cai. Neng, so. Neng, si. Neng, so. Neng, si. Siapa-siapa faham tak pasal Thailand? Cakap sama dia. Saudi. Damai. Capai kong. Latitude. E-E-G-E-C-C. Abu, aku bagi kau lagi 2 minit, Abu. Cuba dapatkan lagi, Abu. Oh, nos. Pai nos. Nos. One. Two. One, one, two. Okay. One. Four, four. One, one, two, one, four, four. Okay. Chai. Dimak. Chai. Okay, kau kungkap. Boleh caya ke ni? Boleh caya ke buat ni? Chai. Jing. Baik. Ya. Oh. Okay, chai lah. Baik. Nose. One, one, two, one.
4 Chai, chai. Okay. Oh, 5 Okay, settle. Si. Okay, settle. Mejai si, leo, bye. Apa ni Syafiq apa ni local capture, dia capture saja tapi dia tak suruh kita buat apa pun. Objektif capture gather intel, so tak apa biarkan dekat sini. Kita pergi ke arah north, ke arah north intel ada dekat arah north. Possible jet ke arah possible kat sana. Arah north. Bearing apa ni coordinate 112 1212 144 possible round there. Kalau betul lah. Aku rasa kat Bunyi meme ya, bunyi. Kap Saudi. Kap. Ready kap. My border open or not? Meme border pah. Border pah. Okay, dah. Jom. Oh, bye. Hai, kau. Aku tak boleh belah dia tanya tentang border. Hau tu Jafik. Saya lima bahasa je. Bye. Okay, gentlemen, apa ni possible kita punya target? Fire. Squad, keep eye squad. Apalah benda lah tu. Tanya dia dah makan belum. What the fuck. Oi, what happened? Tengku officer siap tu tembak kita. Rah, bunuh dia. Syafiq status curi sini. Crossroad ini Alpha Echo. Alpha Sen. Alpha dapat info daripada officer kedudukan objektif berada di north daripada lokasi sekarang. Lokasi intel 112 144 over. Guys, apa jadi kat atas tu? Terima 112-144 minta untuk investigate ke sana. Over. Abu. Ada. Ada. Syafiq. Beli tuan. Syafiq tahu saya tengah stabilize dia. Copy that. Okay, the rest just 360 di luar kawasan. Over. Beli. Okay, Alif. Alfa di sini, crossroad, panggil. Okay, dah. Send message. Satu anggota, private Taiji, mohon masuk EO, minta untuk buat satu titik kemasukan. Over. Titik kemasukan boleh terus teleport ke kawasan capture officer, over. Kawasan capture officer, boleh terima habis. Berat tak? Apa panggil ke? Taiji. Hai Taiji, pakai. Kita dah tengah rawat. Copy that. Apa ni, cepatkan upkan Syafiq tu. Apa ni, the rest 360 the area. Taiji, kau apa ni, kau support. 1 2 3 4 1 2. Kau lepak dengan aku lah, ambil kuning. Okey. Sebab kau bawa apa ni, marksman. Yep. Macam mana boleh meletup tengku? Aku tak tahu, aku keluar turun bawah. Mereka tengah buat apa kat atas tu. Radio apa? Radio kau apa ni, 30. Just think kita akan dengar apa tu. Akan dengar kita punya rating dengan blue team nanti. Okay. Standby. Apalah jadi kat atas tu tadi. Hey, budak-budak zaman sekarang. Awal. Lagi radio chat.
Okey, dengar. Yo. Baik-baik. Okey. Eh, apa pasal aku lost a lot of blood ni? Tuan. Bye. Okey. Oh, dia tak PAK aku tadi. Dia tak boleh nak PAK tuan, darah tak cukup. Oh, okey. Lost a lot of blood, aku rasa 1000 kot, at least. Ji, kau tukar warna kuning, Ji. Ha. Masa 700. Yang dekat atas tu, ETA berapa lama lagi? Tuan bagi dia, ya. Okey. PAK. Tunggu, kita perlukan masa sikit pasal dia banyak hilang darah. Oh, copy that. Kau pakai radio mana tu, Gagak? Pakai radio mana? Channel apa? 31 dengan 31 dengan 1. Oh, okay. Kenapa badan saya nampak darah ke? Tak ada, okay. Ya, Kakak. Tak ada betul. Ada. First time aku main, aku kena cakap bahasa, aku kena faham bahasa Siam. Ya, teman dia. Takut tu. Okey. Takut sangat tu. Itulah. Red team, blue team. Apa ni kalau dengar Tengku. Okey. Lepas Syafiq up, kita akan bergerak ke runoff. Objektif kemungkinan besar di runoff. Pembahagian dua side. Alpha dengan Bravo. Biru akan masuk Alpha. Pada Red team akan masuk Bravo. Kalau boleh seiringan. Apa? Blue team terima. Red team terima. Reminder, hati-hati, kita tak tahu Rotonda punya status tu macam mana. Tapi bila kita gerak ke arah North, keep eyes. Blue, keep eyes juga ke arah West, Southwest. Copy, Blue team. Kenapa aku dengar double? Gagak. Kuasa ni ha. Ada pakai ni. Kau set speaker ke kak? Ya. Set speaker dulu. Tengok. Okay, boleh turun ke bawah. Kita retreat dekat bawah. Sorry, kita regroup. Yeay, Syafiq dah up. Okay, red team, blue team. Kalau dah semua dah green, buat pergerakan pergi ke ambush point masing-masing. Over. Negatif kan? Memang itu. Hai. Copy. Sampai tuan. G. Okay. Go. Yeah. Aku punya kenderaan ada G kan. Kau nak bombat daripada atas tak? Boleh je. Kita gerak dekat ambush point. Sebab ambush point kita tak sekejap. Apa meletup dia? Ambush point tu tinggi aduh lagi daripada bawah tu. Kau tengok kalau clear kita kasi bombat habis-habis. Alah lupa lah pula dah. Korang gerak dulu. Aku dengan Taiji apa ni akan apa ni ambil ke kenderaan. Okay, red team apa ni, red team, blue team bergerak dulu pergi ke ambush point. Jangan engage, hold dulu. SL akan pergi balik ke ambush point yang terdahulu untuk dapatkan kenderaan anda. Okay. Aku tak nampak pun aku. Taiji, jom Taiji. Kita ambil, kita tukar ambil ke vehicle sekejap. Alright. Red copy. Thank you, SR Regent. Mission apa malam ni tu? Malam ni, kita baru selesai dapatkan intel daripada musuh. Sekarang ni, kita nak kena musnahkan, apa ni? Nak kena musnahkan jet pejuang di kawasan North. Kalau tak salah aku lah. Okay. Jadi, Taiji, kau pergi ke arah ambush point warna biru.
Ada satu vehicle kat sana. Aku ambil ambush point warna merah. Lepas tu kita gerak ambil kenderaan tu bawa pergi ke ambush point yang dekat arah north tu. Ambush point warna biru. Nampak tak? Kau buka map nampak tak? Ni ni sini biru. Kena potong tangan tu tuan. Kat sini kat sini warna biru ke? Kat sini warna merah. Ah situ. Yeah, ha. Yeah. Ah kau pergi situ. Okey. Setakat setakat ni clear lah. Apa-apa ni contact aku lah. Copy that. Jangan buat apa-apa engagement. Tugas anda merah dan biru cuba dapatkan apa tu ice dahulu di kawasan compound. Over. Ablu tidak terima. Breaking the radio, can you repeat last order? Sila buat pemantauan dahulu di kawasan compound yang baru dan tunggu arahannya seterusnya. Over. Mana dia punya kenderaan? Right, actual rate makluman okay, tak ada dapat sebarang ice dekat ambush motor merah sebab pokok sangat-sangat tinggi. Copy. Buat pergerakan perlahan-lahan until you guys have ice dekat compound tersebut. Over. Right, good copy. Taiji tengku. Apa saja tak start apa-apa lagi dah rosak dah wheel. Taiji tengku. Blue team ini red team pengen. Blue team di red calling. Red team kira. Copy red. On your ambush point. Korang ada nampak ais kanan AO tak? Tak, laporan daripada Abu mengatakan ada tenggu di compound. Tenggu Taiji panggil lah. Masuk. Taiji masuk Taiji. Tenggu di sini Taiji panggil lah. Taiji, masuk. Over. Set radio lagi kot, tunggu. Taiji, tengku. Masuk. Radio 70. Over. Dia dah set dah tadi. Aku dengar suara dia. Anyway, red team, blue team. Apa ni? Friendly vehicle datang daripada arah south. Over. Suara, adakah perlu kenderaannya dibawa ke titik kapcah? Taiji, Tengku, kenderaan bawa ke ke marking ambush point di kawasan utara. Ambush point, kawasan utara.
Parking, break, parking di ambush point merah kawasan utara. Over. Ui, ramai. Yes. Hai, Tengku. Apa ni? Ada apa ni? Yes. Hello. Isyam ni. Okay. Oh, aku KIA lah. Celaka betul. Lima orang. Lima, enam, enam, enam. Let's go. Let's go. Buat, buat Bravo Squad. Korang buat satu, apa ni, pakai Asian Threat. Apa tu Bravo Squad. Apa ni, as a Bravo Squad lah malam ni. Kopi Bravo. Nanti siapa lead? Zafka, Zafka, Kaka, siapa? Ha. Sekejap lah. Ambil ni je, ambil apa yang patut je. Celaka betul. Aku salah. Aku salah strat, apa ni, masukkan tadi. Nanti communicate dengan aku pakai radio 70. Tak dengar kar. Orang? Oi, kira bandage ah? Ada elastik. Elastik je. Dekat sini pakai elastik bandage je. Oh. Oh. Lock and flash. PAK, PAK sini boleh boleh reusable. Okay. Oh, Bravo siapa siapa lead? Zaf. Zaf. Siapa? Squad leader. Ah, squad leader. Zaf. PAK, make sure semua biru and then darah semua ada, lepas tu baru PAK. Okay, ada PAK. PAK reusable lah. PAK ada go. Apa ni? Maksudnya kau nak tanya ni Arma Malaya Group ke bang? Bukan bang, ni bukan Arma Malaya Group bang. Yang ni kita orang apa ni, dari beberapa group yang berlainan. We play as, as apa ni, as a community. Dan kita orang bukan daripada bukan daripada Arma Malaya. If you mention is 15 Malaya lah, bukan. Kita orang bukan daripada 15 Malaya. Let's go. Okay. Additional berapa? Alright. Okay, stand, apa ni, short brief. Malam ni malam ni kita kena musnahkan jet dekat kawasan Bravo. Intel dah dapat dah. So sekarang kita kena musnahkan jet di kawasan Bravo sekarang ni. Okay. Okay, stand by. Bravo. Okay. Apa ni, communicate dengan Tengku dekat 70. Jet Sorry, boleh Tengku. Okay, siap. Masa kena buat cross, crossroad ini actual danger. Demo blok tak ada pun. Ujung, ujung, ujung. Ujung. Okay. Ada dua sama aku, ada dua sama aku. Okay, okay. Bawa, bawa demo blok lah. Itu. User siapa? User, entah. Dengar suara, kami... dengar suara, dengar suara. Bang. Kami. Selamat malam, saya lapu diri untuk bertugas sebagai Apple, anak betul. Yes. Kau nak, kau nak menghubungkan dengan suara macam tu. Mana boleh. Siap je. Okay, apa ni, standby. Crossroad, Alpha.
Zam-zam. Jam. Yes. Kau tengok belakang kau, Yas. Kau tengok belakang kau, Yas. Kau tengok dia punya gun apa, Yas. Aku auto. Aku retro rifleman. Support. Kau tengok apa atas dia. Oh, silencer. Haa. Tadi ya? MG. MG ada silencer, Rip. Ha. MG ada suppressor. Yas tak pakai suppressor. Aku tak faham. kena pakai. Tak lah, ikut je, ikut kau je. Tak, bukan ni load up dia orang ah, dia orang setting macam apa ni? Oh, aku mati lepas tu dia tukar radio. Aduh, patutlah. Itulah. Bijak tengku bijak. Sat. 70. Crossroad ini Alpha. Alpha jalankan berita. Crossroad requesting untuk buat kemasukan di capture officer search intel over. Alpha sila bawa satu kenderaan bawa masuk ke AO. Sorry, copy standby. Kenderaan apa kau bagi kat aku? Ha. Tak ada kat sini. Tengok jom tengok belah kanan belah sana tengok ada kenderaan tak? Ambil dua vehicle. Aku bawa satu vehicle. Okey, apa ni Alpha Bravo akan buat gerakan ke capture officer search intel over. Officer. Okey, copy. Apa saya tak ada gerak? Kita nak menuju arah mana ni? Sekejap, kita nak menuju ke arah sejak masa tembak eh. Eh, apa saya tak ada gerak? Tak gerak apa? Ada minyak tengku. Ui, ui. Oh, Zaf bawa. Cheese! Ui, Zaf gerak ke Zaf? Okay, kau gerak je. Oh, aku ambil gana ke? Ya Allah tu aku. Okay, ambil kanan. Sini unik sikit Zaf dia punya ni. Aku pun boleh sesat. Terus saja. Okey, lepas tu ambil kanan lagi. Alpha, apa ni red team, blue team, ini tengku. Okey, nampak jambatan tu? Naik kat jambatan tu. Tapi dia naik. Weh, putus jalan. Ah, memang pun. Sini map ni punya setting. Okey. Dia ikut road eh. Okey, ikut road. Minyak pula kenderaan ni tak bunyi exhaust. Ini Russian punya kenderaan ni kalau tak salah aku. Oh. Apa ni Jerman? Jerman ke mana? Okey. Ambil kiri. Apa ni? Golf. Nama dia golf. Okay, ambil belah kiri untuk naik ke atas. Naik atas kiri tunggu eh. Ah yes, betul. Okay, pusing kiri lagi. Alright, kita menunggu ke arah north. Kendaraan belakang ada. Eh, kejap. Aku rasa aku sesat. Yep. Aku tak ikut jalan tadi. Kita kat airway. Okay, standby. Okay, apa ni? Pergi terus balik. Pergi terus sambil kita turun ambil kiri. Kita kena gerak ke arah ke arah west. Salah. Okay. Arah west. Turun okay, balik. Turun balik. Ambil kiri. Return. Okay, ambil jalan tu balik. Jalan kat depan tu. Dan menghala ke arah west. Okay. Pusing kanan. Ikut jalan. Oh. Syafiq, tengku. Awe, tengku.
Red team, this is actual. Tak dengar pula. Apa itu, the town depan tu clear. So just gerak saja. Okay, ada satu simpang ke kanan, pusing kanan nanti. Red team, blue team, di sistem ku. Taiji tengku. Pusing kanan, and then pusing kiri, lepas tu pusing kanan lagi. Kanan, kiri, kanan. Oh. Okay, straight. Lepas tu pusing kiri. Kiri bang, itu kanan bang. Oh. Okay, tak apa. Ambil kiri. Reverse balik. Jalan mati. Jalan mati. Aduh, hai. Complicated benda. Alpha Alpha di sini kosong panggilan. Send message. Alpha, adakah terdapat apa-apa intel di dekat bandar 112144 tersebut? Negatif, standby. Apa ni? Alpha actual TIA, we haven't get any apa, kita masih belum dapat apa-apa info lagi daripada team Alpha dalam kawasan Intel. Alpha. Okay, copy, tengok kilo. Okay, ambil kanan. Ambil kanan. Okay, ikut jalan aja. Park tu, kita park tu ke? Terus ikut jalan. Kita akan cuba masuk apa ni, compound dekat north, dekat north tu daripada arah east. Red team, blue team ni tengku masuk. Tentu red sen. Apa ni, seat rep apa? Hanya tengku saja, jangan tak sampai lagi. Awal biar ya. Apa ni? Okay, Alpha, kemasukan friendly Bravo daripada arah east. Apa ni? Adakah kawasan clear, over? Apa nak tengku? We got new intel on the jet. Waiting on you to debrief. Copy that. Jadi kalau kawasan dah clear, Bravo dengan tengku sekarang ni tengah masuk, over. Oi, awak berkumpul kat situ 360 lah, oi. Okay, Alpha Bravo stop kat sini. Oi, apa sel buat ceramah agama ke kat sini? Ha? Okay. Kami menyambut kedatangan Tengku dengan jayanya. Wow, betul. Okay, apa cerita? Tak betul. Okay, IRS Intel. Ya, Intel, okay. Ada tak? Order to for infantry, we will leave the base soon. It's not safe here. We must blah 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 blah. Audio A base. Oh, audio A base. Engineer are needed to maintain our first SU squadron. Audio A base kat mana ni? Tapi dah tanda tu. Mapak lah. So sekarang perlu ke nak CQB tempat ni lagi? Tak payah. Apa ni, Alpha? Apa ni? Itulah. Taiji. Vehicle tadi kat mana? Hai ka, ya. Kat atas. Okey, minta tolong buat mic sini. Vehicle tu. Ya. Okey. Halo. Guys, apa ni, okay. Biasa ke? Okay. Aku tahulah aku meletupkan diri tadi, tapi janganlah mogok macam ni. Buat 360 lah, weh. Okey, rating bagi. Tunggu, tunggu, ada bawa flashbang lagi, tunggu. Ha? Ambil cover. Ada bawa lagi tak flashbang? Flashbang tak. Apa ni, tak. Okey, sekejap. Apa ni, apa jauhnya kau buat kita berjalan malam ni.
Bukan saya. Aku tahu lah ayat aku tu dekat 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 crossroad lah. Sekarang ni kenderaan tak cukup pun. Kita ada dua kenderaan. Aku rasa cukup. Sebab kita ada tiga. Ada intel lagi ke dalam tu dia apa? Bio. So SQB tak nak. Okay. Amboi. Macam mana jalan nak ikut ni? Dekat apa ni Rotoda ada ni. Okey. Lepas tu kena lalu objektif 2, so tak payah. Tak abaikan objektif 2. Daripada CP 1 pergi ke CP apa ni? Kejap lah. Kita nak CQB habis dalam ni. Nak CQB? Ada apa lagi dalam ni? Tak tahu. Ah, kau bawa lah, kau punya red team pergi CQB. The rest bagi ni lah. Ni. Alpha, bravo. Apa ni, maintain position. Alpha red team akan CQB sekejap kawasan compound. Over. Crossroad, ini Alpha. Alpha, jalan komputer. Berdasarkan intel yang ditemui, kita dapat info di mana jet pejuang tersebut berada di apa ni, di koordinat di di kawasan Oreo Airbase, di kawasan Oreo Airbase. Break, kita akan buat susunan atau pergerakan ke Orion Airbase. Over. 1 hour. Adakah di tempat tersebut ada apa-apa intel selain dari tempat tempat itu? Standby, ya, dah diminta satu fire team untuk CQB kawasan tersebut. Over. Okay, copy. Sekiranya pintu tak dapat buka, sila gunakan demolition block. Copy. Syafiq, pintu tak dibuka, pakai demolition block. Preferment kan? Takkan kena GNG. Takkan kena GNG. Mana ada mission block? Oh. Ayai, ada mission block pula. Red, ada tak apa ni pintu yang tak dibuka? Aku clear web blast. Enggak. Okay, teman-teman, kita ada satu intel dekat atas tapi tak boleh nak naik. Nah. Tak okay. Apa kira black blast eh? Siapa punya kira black blast tu? Korang ni buat lawak betul lah. Atas tu ada komputer tapi tak boleh nak pergi. Standby. Oh, dia buat turun. Boleh interact tak? Okay, sekejap. Boleh. Alamak, nak kena download Intel ke? Nak kena download Syafiq. Red, apa ni, Alpha, bravo. Request apa ni to provide apa ni, cover. Kita perlukan ice cover dekat arah south, southwest, over. Rasa boleh hantar satu squad pergi dekat airbase kot. Appeal. Itu lah. Buat record. Yeah. Okay. Apa ni, scratch that. Bravo. Ini actual. Actual, this is Bravo, send.
Bravo, bawa satu kenderaan apa ni, buat pergerakan pergi ke Norfolk dahulu. Buat pergerakan pergi ke Norfolk, break, provide eyes daripada arah Norfolk sekiranya anda boleh nampak Orion Abyss. Over. Actually, repeat last, not fault. Apa ni, dekat arah selatan, dekat selatan tu ada satu bandar namanya Norfolk. Okay, selatan ada bandar Norfolk, buat pergerakan pergi ke sana. Hold that position, cari kawasan yang bersesuaian untuk dapat ice dekat Orion Abyss. Over. Actually, this is the Bravo Beta Terima Habis. Apalah dia punya intel ni. Our ally military blah blah blah. Today 3 hours all SU landed. Pukul 3. Pukul 3. Okay. A flying UAV I given by Russian. Sadly, no unit our military can operate that UAV. A flying UAV I be given by Russian. Sadly, ni. It's time midnight. SUV tu, UAV tu kat mana pula? Apa aku ni? Aku pening. Yuri, thanks bro. Tokwi tak, Tokwi main tak? Aku tak pasang, bye Tokwi. Flying UAV are given sorry. Aduh. Crossroad ini actual. Actual jalan ke berita. Setakat ni berdasarkan intel yang kita dapat, apa ni, is more towards informasi lokasi dan juga terdapat juga Russian UAV di kawasan Air Orion Abyss. Itu sahaja yang kita dapat setakat ini. Over. Okay, copy. Boleh buat pergerakan ke sana sekarang. Salih copy. Alpha, apa ni, buat pergerakan masuk ke dalam kenderaan. Kita akan bergerak pergi ke Norfolk. Over. Dah perlu terima. Apa dia adik? Not port. Okay, red team masuk satu kenderaan, blue team masuk satu kenderaan. Make a move. Blue team, menok. Aku follow blue team lah. Red team, take the point. Kalau boleh, jangan lalu apa ni, bergerak ikut highway kalau boleh lah. Daripada CP1 tu, gerak pergi ke highway arah east. Lepas tu ikut highway all the way to Norfolk. Over. Aku duduk belakang. Okay, let's go. Kita pergi ke Norfolk, bandar Norfolk dulu sebelum masuk ke airport. Bandar Norfolk, okay, terima. Oh. Tak apa, follow red team lah. Sebelas, dua belas. Kita ada lebih kurang 45 minit lagi nak settlekan mission. Ow! Adai! Adai. Kami, saya menghayati, okey? Saya menghayati kenderaan. Macam mana kenderaan kena meletup tadi? Hampir betul. Kenapa meletup? Nah, salah aku. Terus je.
Tak ada, sebab aku buat silap tadi. Aku berhenti kat tepi korang. Aku ingat dia orang tak perasan kita. Aku nak GL je tempat tu. Lain kali aku rasa kita kena ni kot. Kena kena bazooka kot aku punya vehicle tu. Bravo. Ini actual. Lokasi Bravo, apa? Kanan, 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 kanan. Eh, oh, betul, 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 sorry, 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 betul, betul. Jalurkan Bravo satu klik daripada Norfolk ganti. Terima. Apa ni, sila berhati-hati dengan Norfolk. Kalau apa ni, kalau kalau break, kalau susah masa Norfolk, skip Norfolk, pergi ke arah west. Daripada arah west Norfolk tu, and then buat pemantauan tengok kalau ada ice over. Alright team, masuk. Kita nak terus serang ke? Negatif, apa ni, kita akan buat pemantauan dulu. Kita akan lepak berdekatan dengan arah Norfolk. Apa ni, Bravo sudah buat pemantauan ke arah Orient Abyss dahulu. Over. Susahnya kena masuk. Itu minta mark satu overwatch tu kita dekut. Red team, apa ni dah mark satu parking, park tu, over. Nak masuk, nak masuk kawasan tu. Masuk ke ikut macam mana eh? Kita nak masuk daripada arah. Okey. Kita berkenang tu. Berkenang, aku rasa tak payah. Kita masuk daripada Orient Industrial. Orient Industrial. Kalau kalau masuk daripada Orient Industrial, aku rasa okey kot. Kalau masuk daripada Orient South Bridge, aku rasa dekat sangat dengan compound tu. Kan? Betul. Cunya grafik. Ya yeah, Yuri. Cunya Yuri. Grafik kau, grafik kad kau macam mana Yuri? Dah okey. Bila nak tunggu Yuri masuk ni balik? Cepat Yuri. Bang, relax bang, relax bang. Jangan minum air ketum lebih sangat bang. Dah off-road je ni. Apa tuan dengannya? Apa tuan? Didi, Didi Max tu apa ni, ada masalah lagi ke nak masuk? Didi Max tu bau, bau kira macam bau hari ni masuk? Kira first time masuk server. Oh, ya ke? Tu Java tengah double shoot dia. Yo, Java. Tapi dah settle lah, T-Speed tu dah settle, cuma kibai. Kibai apa tu, dia punya, kibai lah, kibai nak tengok apa, medic semua tu. Dia ni bekas Watania. Oh ya ke? Bongwok lah tu. Dah, dia bukan yang jenis apa ni, ni dia, dia umur 30 lebih. Oh, okay. Tapi dah, dah, dah tak sambung kontrak untuk buatan ni lah. Ah, okay, faham, faham, faham. Eh, Redium sampai Makapak. Copy that, standby blue team baru melepasi jambatan. Jambatan daripada lake, over.
Alah Yuri, apa susah Yuri, kau ambil satu grafik kad baru Yuri. Ambil tu apa ni? 30 Yeah, betul, ambil 3090, settle masalah dunia kau. Bravo, actual. Actual, bravo, send. Apa macam? Ada nampak apa-apa kah dekat sana? Negative actual, bergerak ke west daripada Fort North. Senyap sangat. Aku kena ambush. Copy. Okay, apa ni, Alpha, Bravo, parking kat area sini dulu, standby. Okay, stop dulu. Jangan parking dekat-dekat sangat. Jauhkan diri sikit. Syafiq, nampak apa-apa Syafiq? Nampak ni. Padang rau duduk di tepi. Dan-dan. Rasa ada enemy. Rasa ada enemy ya. Okay. Okay, apa ni, Alpha, Bravo. Kena datang sini. Datang kat tengku, cari tengku. Syafiq, apa ni, Aweh, datang kat tengku. Yang lain semua just 360 di area, kalau boleh renggang-renggangkan lah jarak. Ada penjarakan sosial. Sosial dan sosial. Saya tahan tahan recon. Okay. Okay, Zaf, lay-lay. Okay, nice. Okay, apa ni Zaf, minta budak-budak kau ni 360 area dulu. Aku nak bincang dengan kau. Alright. Apa ni, kita akan buat kemasukan, kita takkan ambil kemasukan daripada arah east. Kita akan buat kemasukan, kita akan pergi ke arah west. Daripada arah west, kita akan buat masuk kemasukan daripada Orange Industry. Okay, kita masuk ke daripada Orange Industry dan kita akan buat serangan daripada arah west ke arah east. Jadi apa ni, is quite big area. Okay, dan hutan-hutan ni memang tak berapa friendly yang kita sangat. So apa ni, untuk ambil overwatch dekat kawasan-kawasan yang macam tu, aku rasa macam agak sukarlah. Jadi apa yang kita buat, kita akan apa ni, aku marking dekat ni ya. Marking dekat direct channel lah. Standby. Oh, dekat side channel. Side channel. Hmm. Okay. Dun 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 dun. Okay. Kau nak apa Syafiq? Kau nak serang pada situ ke Syafiq? Kau tahu tak banyak hutan kat situ? Tak, aku jangan pusing-pusing je, tunggu tengku maka. Siap betul. Kejap. Okay. Oh, okay, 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 okay. Kita ada berapa pilihan ni? Okay, good. Ada tiga. Okay, good idea, Faiz Syafiq. Okay, kita akan cuba apa ni, kita akan buat kemasukan daripada sini, serangan daripada apa ni, daripada arah southwest. Arah southwest naik ke arah northeast. Jadi okay, kita akan buat serangan jenis itu. Sebab apa? Sebab kalau tengok ke arah west ni terlampau open ni. Okay, aku nak bum rush. Aku nak buat, boleh kalau nak masuk secara bum rush. That's mean masuk bum rush and then jadikan satu building tu sebagai apa ni, sebagai strong point. Lepas tu baru kita merebak macam virus, clearkan Orion Abyss. Boleh. Ataupun kita nak go slow. So macam team. Okay, kalau macam tu, okay, change plan. Kita cuba masuk bum rush. Bukan cubalah, kita terus bum rush. Apa ni, standby ya. Kita masuk bum rush. This is going to be crazy. Tapi let's do this lah. Okay, vehicle, jadikan bangunan ni sebagai main. That's mean bila masuk tu terus apa ni, semua gunner up, kit suppress, kit fire everything apa ni yang ada dekat depan kita. Right. So aku tanda sekejap. Side channel, this is going to be our first sector, apa ni, first sector.
And then this everything is quite big. Objektif kita adalah untuk musnahkan SU, apa ni, fast mover dan juga UAV. Possible ada dua jenis apa tu aset yang kita kena musnahkan. Jadi kalau boleh apa ni adalah untuk prioritikan kita mencari aset tersebut. Selagi tak nampak aset tu, selagi itu kita tak selesai tanggungjawab kita untuk malam ni. Alright. Cara CQB malam ni, sebab kita cari aset, jadi tak payah nak CQB terlampau detail sangat. Tengok pada luar, nampak musuh, tembak pada luar pun dah cukup dah bagi aku. Kalau kita nak clearkan satu persatu, is going to take quite apa ni, some time lah nak clearkan satu persatu area tu. Okay, standby, aku just markkan. Ikutkan anggaran, kat sini macam apa ni, macam hangar ni. Ni kawasan hangar, ni kawasan hangar. Ada possibility ni. Kalau tak ada kat situ, kemungkinan dekat arah ni pula. Besar ni, siut lah. Tak suka aku compound sektor besar-besar ni. Alright. So kita akan aku akan namakan yang ni sektor 1. Okay, ini sektor 2, sektor 3. Ini 4, 5, 6. Okay, and then this one is 7. Alright, kita target ni lah. So yang rest ni aku just namakan yang ni sektor X. Maybe this one apa ni, ni sektor X, this one sektor Y. Just in case lah, kalau need to go that further lah. Apa ni, yang kawasan ni X, Y, ni lah sektor Z lah. Yang apa kejadah nama-nama kat sini ni. Okay, so kita apa ni, Alpha Bravo, kita akan masuk ke, kita akan bum rush masuk ke sektor 1. Strong point, masuk-masuk terus. Apa ni, jadikan rumah ataupun building sebagai strong point. Ingat, possible ada akan ada contact dalam building tu. So berhati-hati. Jadi bila dah settle, kita dapat hole ke compound 1, enemy sure akan datang bertubi-tubi punya. Jadi aku nak apa ni, biru biru adalah Bravo, merah adalah Alpha. Okay, Bravo keep eyes towards north east dan juga east. That's mean lepas kita dah maintain position dekat 1, Bravo akan masuk ke sektor 2. Merah pun apa ni, Alpha. Alpha bila sampai ke sektor 1, keep eyes dekat arah east dan juga south east. Okay, that's mean daripada east sampai ke south east, south tu, that is your eyes. So keep engage mana-mana enemy yang nampak arah tersebut. Apa ni, dah okay, anda kena masuk ke sektor 3 untuk clearkan sektor 3. Dan clearkan sektor 2 dan 3, maklumkan lebih dulu, dan kita akan bergerak masuk ke sektor 4 dan 5. Alright? Macam tu. Okay, let's do this crazy thing. Apa ni, Alpha, apa ni, Alpha take the point, Bravo Bravo akan follow daripada belakang. Okay, red team, korang weaker yang pertama akan bum rush masuk ke sektor tu. Whatever happen, jangan stop sampai ke sektor 1. Aku nak duduk dengan Awe. Kau lagi driver eh? Copy. Berlin gana eh? Abu gana. Abu gana, okey apa? Sorry. Okay. Blue ni apa? Bravo lah? Blue Alpha. Blue Alpha, okey. Kita okay. Alpha. Bravo. Dah Bravo, Bravo. Blue Bravo. Blue adalah Bravo, red adalah Alpha. Oh, okay. Maksudnya bukan yang Bravo tadi bukan eh? Bukan. Ni dah apa ni, Bravo Bravo tadi tu akan jadi blue lah. Blue akan ambil, biru adalah Bravo, merah adalah Alpha. Alright. Bravo right. Tanya lah, ada vehicle lah pula kat sini. Oi, melompat. Tuai sebayang, Tel, cepatlah perang. Hawau Yuri, kau nak suruh orang cepat perang. Kita nak perang lah ni. Aku target pukul 12 selesai. Ada setengah jam lagi nak selesaikan. Tapi aku expect akan banyak casualty ni. Abu, apa ni, apa yang kau gana kau adalah ni tau. Apa ni, GL tau. So hati-hati, jangan duduk GL dekat-dekat pula.
Abu? Yap, kopi tengku. Okey. Tolong jelas, saya tengku. Dah, aku, bila kau cakap ni, tak maybe dia apa ni, aku tak dengar hari. Aku nak tengok adakah Mission Maker dia akan switch ke lah, ataupun dia akan spawn segera dekat arah Orient West Bridge tu. Dah lama tak buat panggil macam ni. Satu tikal South East. South East? Yep. Mana kau nampak? Okay. Nampak. Keep moving, jangan stop. Oh, depan tu jumpa lah nanti. Jangan cek tikau tu. Okay. Jadi ke kat depan mana? Depan bridge kan ataupun dekat port tu? Port berlari tu? Okay. Dekat jalan. Copy that. Alpha Bravo, shoot to kill. Don't stop, shoot to kill. Oi. Belakang bu, belakang, belakang bu, belakang. Belakang. Kasih ya bu. Apa kau tembak? Tengku red team panggil. Sen. Tengku red team all down except Jerry tengku. What the heck? Korang down kat mana? Terbabas tepi pantai arah northwest. Hai, copyright. Tak apalah, apa ni. Shit. Stand by. Bravo, keep moving. Apa ni, masuk terus ke compound. Copy dengku, saya cuba bertahan. Copy, action. Koordinat 094080, sektor 8. Copy that, we cannot stop. We going to make a move masuk ke compound sektor 1. Oi, pintu kat belah kiri. Allah. Abu. Ada Abu apa ni, belah kanan Abu, tengok belah, ke belah kanan. Ada musuh belah kanan tu, kasih mentam tu. Okay, hard dismount. Abu, maintain Abu. Tengok belakang kau. Jauhkan diri pada vehicle, jauhkan diri pada vehicle. Takut dia aim kita punya vehicle. Abu, switch gunner, tengok ke arah northeast. Bravo, proceed masuk dalam vehicle bro. Apa ni, masuk dalam bangunan, clearkan bangunan. Copy, Joel. Fuck lah. Red team tengku. Apa ni, korang kat mana? Copy. Tunggu blue team dah masuk dalam compound. Copy that. Apa ni, just secure the compound, stabilize mana-mana rakan yang masih down. Ya, injil tepi.
Ya. Blue team, berapa ramai down? Ten. Bravo, masuk. Actual size 2-1, clear. Semua berguna ada cap. Copy that. Okay, lepas ni Bravo, copy that Bravo. Standby Bravo, kita cuba dapatkan info daripada Alpha. Standby. Okay, thank you. Alpha, apa ni, red team, blue team, what the seat rep untuk condition korang, over. Blue team, Abu down, kita dah masuk dalam compound besar ni. Copy that. Apa ni, sebab tungku baru nampak apa itu, satu, what we call it, baru satu kapal terbang kat sini. Datang kat treatment, datang kat saya. Saya dalam. Bang, jangan duduk kat sini bang, masuk dalam lagi bang. Masuk dalam lagi, masuk dalam lagi. Jangan. Okay, bravo. Apa ni, actual, kalau boleh proceed pergi ke sektor sektor 2. Clearkan sektor 2. Sampai elemen masuk dalam sini depan. Okay. Okay, apa ni, Alpha, red team, blue team. Yang down bawa masuk dalam apa ni, bawa masuk ke dalam hangar ni. Yang up start pushing pergi ke sektor 3. Red team, blue team gerak pergi ke sektor 3 kecuali orang yang down saja. Medic settlekan dekat apa ni, bangunan hangar ni. Over. Red team, all on me. Still away, heading north, main gate. 80% of stitching. Stitching done. Checking on BP, one round. Jerry, Jerry. Jerry down dalam. Jerry apa, Jerry? Jerry, masuk dalam hangar. Dapat treatment dalam hangar. Gagak! Gerak gagak, jangan berjalan macam tu gagak, gerak. Masuk. Taiji, keep eyes around northwest. Tactical northwest, tactical northwest. Masuk dalam tu. Taiji, possible watch tower 078. Taiji, possible tactical dekat arah belakang kita, arah west. Okay, apa ni Alpha, I want macam mana pun gerak masuk ke sektor 3, clear ke sektor 3 dan hold. Boy, tourniquet, ikat lu. Standby, saya buat satu. Copy. Saya ikat kaki, awak ikat tangan, kaki saya proceed. Bravo, macam mana boleh buat kemasukan ke sektor 1 tak? Sektor 2, over. Actual sini Bravo, negatif kita ada 2 yang betul down. Copy that, apa ni Bravo, ada berapa orang? Actual Bravo ada 6 orang. Copy. Taiji, ubah position. Apa ni, tengok arah northeast. Aku nak kau take down satu sniper dekat tower tu. Tower airport bearing 68. Down to go. Nice. Right, turning blue. Apply stitching action. Hot push CTR. Dekat-dekat
Tak, dia orang tengah cuba clear kan. Dah dapatkan dia punya conscious tu. Saya nak conscious. Takut dia jadi dia beli. Berapa lama masih down lagi? Okay, it's okay. Okay, tengah buat. Dan stitching. Taking on BP. Pesang. No BP, checking your heart rate. Pesang. No heart rate, no BP. Pushing one time, Asin. Everything, eh? Everything, eh? Asim Baba, thanks for the light, bro. Taiji, let's go, Taiji. Actually, Asim Baba. Sen. Actually, sector 2 clear, no upper objective. Copy that, sector clear. That means sector 2 is clear. Am I right? Over. Alpha, actually, sector 2 is clear. Alah, tembak kita kat dinding. Haa, oh, enemy kat belah dinding ni. Uish, bunyi. Sikit. Okay, apa ni? Bravo. Boleh start proceed ke sektor 5. Over. Copy actual sektor 5. Alpha, macam mana sektor 3? Sekarang ni menerima tentakan musuh. Copy. Sektor 3 menerima tentakan musuh. Copy that. Bravo. Apa ni? Bravo. Sektor 4 tidak ada friendly. Sektor 4 tidak ada friendly. Alpha masa di sektor 3. Over. Actually sini Bravo. Copy sektor 4. No friendly. Let's go. Cagi. Hai Tengku, kita jumpa satu kali Jeb Jong. Copy. Set apa ni, Jeb, dekat Jeb Pejuang tu just letak demolition, setkan 15 minit. Over. Let's go, Cagi. Apa ni, Syafiq, setkan demolition kalau ada, setkan 15 minit, lepas tu belah. Negatif, tak ada demo block, aku marking check peta, tanda jet. Copy. Tunggu, awal ada demolition block. Tak apa, yang marking yang pertama, jet tu Tengku dah letak demolition block. Apa ni, demolition block setkan 15 minit dan markingkan sebagai jet supaya orang tak pergi dekat dengan demolition block dekat kawasan jet tu. Over. Copy. To all squad, apa ni, Alpha, Bravo, kalau jumpa Jack, setkan demolition block tu sebagai 15 minit. Marking, global, Jack area, over. Dah, Eji. Let's go, Eji. Tadi aku rasa kita kena patah balik je. Kita bawa vehicle tu. Kita bawa vehicle. Ada satu ketika arah southwest, south. Copy. And just shoot to kill lah everything. Copy. Apa ni, Alpha, dah boleh masuk ke sektor 4, Alpha?
Alpha, bravo. Sekiranya anda nampak jet itu, hati-hati. Memuji reti jet, kita dah letak demolition. Apa ni? Jangka masa 15 minit, 15 mic. Over. Kita apa buat Alpha? Ya, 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 ya. Dalam bravo, bravo. Dalam. Ya, jadi for medic. Okey. Ya, saya berada dekat ada di 106087. Bangun Zaf. Bangun Zaf. Pada saya ada Zaf. Sini baik. Dan juga Dan. Bangun Zaf. Bangun Zaf. Tinggal. Zaf masih lagi unconscious dan juga Dance provide security. Oh, dia lost a lot of, lost some blood. Tak lama lagi naik tu. Standby, saya masuk ni. 250. Okey. Teguh, kita nak kena cari bomb jet tu. 96 over. Standby. Empat, empat. Alpha, bravo. Kita kena cari empat jet SU. Tuan Jerry, di sini yo. Gagak. Tuan Jerry ada berada di area mana? Oh, kita dah masuk ke sektor empat. Sektor empat. Jom, Ji. Ji. Kita bawa ni, Ji. Call me gunner, Ji. Actual, Bravo, Rapo, Sector 5, clear. Copy that, good job. Apa ni, proceed ke Sector 6, over. Copy, actual. Red team, blue team, macam mana Sector 4 dapat masuk ke tak, over. Keep eyes kat depan, Taji. Kau kena kan, Taji? Yep. Okay. Teman-teman red team set 6. Red team, red team dekat set 6. Macam mana kau terlajak sampai sana? Depan-depan Taji, Taji tengok dekat depan tapi Taji, arah east. Banyak tu Taji, kasi entang Taji. Alah. Blah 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 blah. Keluar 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 keluar. Tak sempat. Tak sempat Taji, tak sempat. Aku minta kau spray. Perkataan spray tu dia dah bagi RPG kat kita. Maklumat saya tenang boleh 2 jet. Copy, copy, standby. Tengok, tengok arah depan kita tadi lagi. Aku rasa kat situ ada lagi enemy tu. Syafiq, kau cakap tadi sektor 6 ada 2. Copy, rujuk betul. Copy, copy. Ini ini actual pasukan yang berada di sektor 1. Sektor 1, request bawa vehicle datang ke sektor 6, over. Bawa kenderaan datang ke sektor 6. Sektor 6 hangar paling besar di sektor 6. Ya, copy.
Oh, oh siapa tembak aku pula dah? Kena pula. Subhanallah. Ya. Ya, Rahman tembak kita ni. Belakang kita, kita. Kak! Kami sebentar saya ada tentangan daripada Bravo. Nak sangat kan saya bawa tengku sekali lah. Saya tak nak tengku, saya nak gagak je. Apa dia? Apa masalah? Jek. Oh gagak nanti kau rawat aku sekali juga. Yang kau baling smoke buat apa gagak kat situ? Alpha remedik. Gagak. Guys, yang okey tu, terus isi sikit. Kau orang agak jauh-jauh kan diri sikit. Sekali aku bagi GL kat kau orang pun kau tahu. Gagak medik. Nampak. Sekarang yang campak. Lajum campak. Yes, ada siapa-siapa bawa vehicle datang sini? Yes, dekat sektor daripada sektor satu ni. Ada Zaf dengan Dan. Tapi kita kena patah balik. Satu kenderaan tu tayar dia meletup. Okey, kita apa? Apa ni ambil datang vehicle, ambil vehicle datang kat sini. Kau boleh? Alright. Standby. Okay, nak selesai dah objektif ni. Tentu sini Yaron, Indo, adakah objektif telah ditemui? Fuck lah. Apa ni crossroad? Alpha Actual, kita dah temui 4 jet, dah musnahkan satu, tengah lagi 2 jet, 3 jet untuk dimusnahkan. Over. Ya Allah, siapa tembak aku, setan? Okay, 4 jet. Dan terdapat satu UAV. Betul tak? Let's affirm, kita masih tak terima lagi. Apa ni, we don't have eyes on apa ni, UAV lagi. Over. Okay, copy. Syafiq, bawa budak kau cari UAV, Syafiq. Gagak, kau tu jaga-jaga gagak. Open sangat kau tempat kau heal tu. Aku tak lama lagi pensan ni. Nampai. Cepatlah warna merah warna ni. Celaka betul. Jaji aku tak lama lagi pensan lagi. Apa dia? Aku nak pensan ni. Sekejap. Aku tengah search ke kit. Apa yang buku tak ada ni? Eh, kena masukkan darah ni. Tak apa. Aku tengah surgical kit. Arak-arak sempat lah. Okay. Oh. Kau bawa saline tak? Ha? Selamat malam. Salam dan selamat. Apa ni? Tonto Gamer. Salam bro, salam. Tak bawa tunggu. Tak apa. Ya, masuk. Bravo. Lapor kenderaan on the way. Okay. Nanti kenderaan tu datang, ambil demolition block, letak dekat dua ni. Kopi, kenderaan actual lah. Tak kisah mana-mana kenderaan pun, just letak kat sini. Letak apa ni? Demo chat set ke 15 minit, lepas tu belah daripada kawasan ni. Kopi. Allah, masuk terus sangat, setia. Siang aku tak ada demo block ke? Aku rasa aku boleh masukkan ni. Tuan, jadi down dekat mana ya? Timer 15 minit. Copy 15 minit. Demolition block tu tak ada dah ke? Habis dah. Okay gentlemen, ini actual
Objektif kita, kita dah jumpa 4 SU apa ni, frog food. Sekarang ni tengah cari UAV saja. Last last punya apa ni, aset musuh untuk dimusnahkan. Bravo di sini, copy cua. Guys, dah tanam demolition block. Bawa keluar vehicle dari kawasan ni. Okay, sat. Medic kau siapa? Medic. User. Apple. Apple pakai user. Tak berbelah betul lah dengan aku ni. 50%. Actual Bravo plan. 50% stand still. Okay. 70%. Timer 15 minit eh. 15 minit. Ring, ring, ring. Apa ni, Apple? Apa ni, aku perlukan darah, Apple. Roger that. Attend on patient. Actual. Checking on BV. What found? 78 over 5-2. Checking on it. What found? 173. Pushing 500. Tailing. One time. Stand still. 70%. Blue team, red team, masih ada nampak, nampak apa-apa penampakan UAV? Red team, blue team, ada nampak, nampak tak UAV? Apa? Red team lapor sector X. 166. Double check. Tuan Syarif, hold. Sekejap saya buat rawatan. A little bit high. Pushing one time, I did not see. Dah ha? Settle? Sudah, settle. Okay. 40%. Apa ni, get ready untuk gerak keluar daripada hangar ni. Selesai, gerak keluar. Terus bawa dengan vehicle-vehicle sekali buat keluar. Taking out BP, third round. Apa ni, gerak keluar, gerak pergi ke, BP. Apa tu, taking sector, sector Y. Good or red. Y copy. Alright guys, new orders, mount up. Kita gerak ke sector Y. Pushing another extra. Let's go. 50, one time. Stand still. Tengku Blue Team panggilan. Saya Blue Team. Tengku mana-mana team yang pergi ke SQB ke arah Yankee di sana tu. Bravo, bravo dalam proses pergi ke Yankee. Over. Court round. Teji, kau ambil satu vehicle Teji, gerak pergi ke Yankee. Court round. Good arrest. Ambil satu vehicle, vehicle yang ujung sekali tu. Double check on BP. Di mana tu? Yankee, Yankee. Yankee arah north kita. Pushy one time, 500. Tengku kena apa ni Tengku? Banyak pecah ni. Ya, biasa lah tu. Okay, apa ni kau letakkan lagi 500. Ah, okay, Apple, yep, should be yep, okay, should be good. Red team daripada blue team. Settle. Yep, yep. Blue team. Sebab kita... Okay, kita bekas kita kena keluar kawasan ni. Kawasan ni akan meletup nanti. Let's go, let's go. Just affirmative. Lebih paling 50 meter daripada Yankee. Alright, copy. Blue team akan cover. Let's go. Kau pergi Yankee. Copy. Terima. Oh, sama juga. Dua kereta. Okey. Kita ambil kiri. Right, settle. Wow, gunner siapa gunner? Musuh, musuh dalam, musuh dalam. Apa lagi tembak aku ni? Ya Allah Tuhan ku, sabar je lah. Baru dia patch aku tadi. Dah kena tembak balik. Alpha, bravo. Kita dah temui apa tu? UAV. Pasang demolition block dekat UAV. Setkan 15 minit. Lepas tu get ready to RTB.
Tunggu. Ya, kakak. Mas, mas. Boleh pasang demo blok. Mas, saya rawat. Pasang. Tunggu, boleh tolong buka ni. Ni, kelikat. Standby. Standby. Kita ada friendly dekat south eh. Enemy, enemy. Enemy bearing. Ah. 29 dah mati dah. Okay. Apa yang meletup? Tak tahu. Tolong apa ni cover kita punya not. Copy not. Tapi kena vehicle not. Agak. Agak baru medik aku dah habis. UAV satu dah musnah. Hey, kita hidup lagi kat sini. UAV dah mesti kita hidup. Okey. Memang tuan tu. Kita lagi UAV jumpa dah. Sat, UAV dah berapa banyak ni? Sat, kejap, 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 kejap. UAV sepatutnya ada satu je. Ale SU25. Unit military can be operate UAV, bla bla bla, settle, settle. Okay, should be settle lah, almost settle. Alpha, bravo, double check. Dekat sektor 1, ada siapa-siapa ada tanam bom tak dekat jet? Over. Okay, settle. Ada ambil. Macam mana boleh meletup tu? Bye. Okey, evasion dengan velocity aku tutup Yas. Patutnya kau kau okey ya, suruh Yas. Apa ni Syafiq? Checking on BP sekarang, yes. Ya, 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 tengok. Tidak tanam di sektor 1 lah. Oh, dah tanam? Sektor 1 tidak, kami tidak tanam tadi. Oh, tak tanam, okey. Syafiq, bawa bawa vehicle yang ada demolition. Pergi tanam demolition dekat sektor 1 punya jet. Over. Copy. Apa ni? Crossroads? Actual? Ini medic, biar advice as report. Actual, di sini Crossroads, langkah berita. Crossroads, apa ni? Kita sudah berjumpa semua aset musuh. Empat jet, satu UAV. Break. UAV sudah dimusnahkan. Jet, lagi tiga lagi jet untuk dimusnahkan. Over. Thank for the light, bro. Okay, musnahkan semua aset musuh tersebut. Kita boleh aktif B. Sam, berhenti. Kau adakah UAV kita dah destroy? UAV dah confirm, dah destroy dah. Memang UAV hanya satu aja. Copy. Aku sebenarnya dalam keadaan tak baik ni, Yas. Belah pipi aku ni, ia terkeluar. Tunggu, kita nak regroup balik ke? Standby. Musnahkan dulu, bawa kita pergi group. Yas, bangun Yas. Tak bangun lagi ke Yas? Yas tak bangun. Mau letak kum ke di situ tu? Yang mana? Belum. Sudah letak tadi. BP teram. Checking our rate teram. Good rate, good BP. Ganas betul lah aku punya red team ni. Okay, red team, blue team, masuk kenderaan. Kita RTB. Bravo. Copy, Romeo tengok bravo. Apa ni, Alpha, bravo. Masuk kenderaan, let's RTB. Bravo, copy.
Tunggu, dua biji je lagi belum dia musnahkan. Apa ni, kopi dah jet tu dah letakkan apa ni demolition. Never mind lah, standby. Jaga, ada ada orang bawa bazooka tu, enemy bawa bazooka tu. Ya Allah, Yaz. Apa sahaja kat luar pula? Okay, cepat. Apa ni, Red Team, Blue Team. Datang dekat arah North. Masuk vehicle. Double tank. Siapa dia? Red Team ada kat belakang. Yang apa ni, dekat arah South tu siapa? Blue Team. Saya main Blue Team. Tunggu datang kat Blue Team. Okay. Ya Allah, apa sah? Jadi apa ha, dia TV ya. Dia TV kita dekat sini. Okey, siapa injet diri, siapa yang tak injet duduk. Yang tak injet duduk, yang tak injet duduk. Kita nak briefing lah. Pukul 12. Oh, pukul 12. Tepat anggaran aku. Good job guys. Baik. Okey. Tengku heal. Yo yo. Tekan yang nak duduk, tekan bayar tu. Thank you. Oh dia awak tu dia tu. Tak kosong. Tak kosong. Dah tak ada ya. Thank you. Astagfirullahalazim. Dah briefing eh? Briefing dah. Yeah. Oh. Yes. Yeah, recommend buddy. Alright. So apa sah? Apa sah jadi aku Zeus pula ni? You are not creator. Bye. Okay. Lai. Okay, gentlemen. Dia duduk sekeliling aja. Okay, weapons apa ni? Macam biasa, just simple weapons ada. Weapons. Tada. Okay. Yes. User. Alright. Okay, gentlemen, apa ni, selamat malam. Mission malam ni adalah mission apa ni, aku namakan Op Siam. Sebab tadi banyak intel tentang Siam. So, jadi Op apa ni, Aaron? Bluebird. Okay, Op Bluebird malam ni. Okay, nothing much boleh aku cakap kat sini. Sebagai PL, platoon leader untuk malam ni, kita start dengan satu squad. Okay, tapi apa ni, bila kita hampir menyelesaikan objektifnya pertama, Bravo baru masuk daripada PMC. Thank you PMC join malam ni. Masuk malam ni, so kita dapat Bravo Alpha dengan Bravo. So Tengku apa ni, Tengku in charge as a platoon lead lah malam ni. Jadi pergerakan tadi kita dapat capture officer dan berlaku lah sedikit drama swasta kat situ. Untuk dapatkan intel. Apa ni, intel diberi info intel berada di arah north. Selepas selesai tu kita dapat intel seterusnya lokasi yang sebenar, SU Frogfoot dan juga UAV. Tengku decide untuk kita bomb rush masuk ke sektor 1. Kita hampir berjaya, cuma apa ni, Alpha Team, Red Team, dia kecundang di dalam proses perjalanan masuk. Dan nanti Red Team bagi info lah apa masalahnya. Bila kita sampai ke sektor 1, yes, agak havoc, tapi nasib baik kita ada satu hanger as a cover untuk apa ni, untuk masukkan yang injured dalam kawasan tersebut. Kemudiannya setelah Alpha keseluruhan berada di sektor 1, kita buat clear up sektor by sektor. Dan as predict, majority apa ni, asset semua dekat dalam hangar as a predict. Sektor 1, 2 dan 6 sertakan apa orang cakap ni, UAV berada di sektor Yankee.
Kita tanam explosion apa ni, demolition block. Setkan timer 15 minit. Sebab apa Tengku setkan 15 minit? Sebab based on previous experience, kita tak nak tiba-tiba bila tanam demolition block, orang yang set trigger tu mati. So akan jadi satu case pula. So to play safe, kita setkan 15 minit setiap demo block dan cuba belah lah. Tapi Alpha pula kreatif lebih, dia ambil GL kasih hentam semua. Tak apalah, tak ada masalah. Janji, objektif, selesai. Walau dengan apa cara sekalipun. Agak havoc sekejap, sekejap sajalah dekat kawasan ni. Sebab kita nak bum rush. Memang kebiasaannya Tengku memang predict. Memang bila ada bum rush, memang akan havoc. Apa ni, if casualty is on me. Sebab memang Tengku set kan nak selesaikan sebelum pukul 12. Dan kita manage untuk selesaikan pukul 12. Good job untuk Alpha dan Bravo. Itu saja Tengku punya apa ni, laporan untuk malam ni lah. Kita buka kepada Alpha dulu. Apa ni, Aware dengan Syafiq, nak cakap apa-apa? Tambahan? Tak ada dulu untuk dulu Alpha. Okay, Syafiq. Tadi aku first down lepas saja Zeus keluar, lepas roh Zeus keluar daripada badan AI, AI terus membabi buta menembak aku di tangga, headshot. Okay. Jari dia dulu. Betul. Kenapa aku tersidur, okay, tak apa. And then masuk kat kompang dengan Intel. Dapat access satu Intel. Lepas tu one of my teammates kata kena CQB juga tempat ni, so kita CQB lagi, kita manage dapat satu. Then duit masuk sini, aku trust aku punya gunner. Mostly kita on down sebab technical. That's sebab aku trust aku punya gunner, dan aku tak tahu kenapa gunner aku hidup segan nak membak pun malu. So aku tak tahu gunner aku siapa tadi. Mungkin dia nak mengaku jadi. Sebabkan dia tinggallah seorang je jari yang hidup, yang lain semua tersidup masuk laut sebab dah down. Lepas tu masuk sini macam biasa lah. So kita tak pakai GL, so ingat memanfaatkan apa yang ada, kita GL terus. Okay. Apa ni, okay, yang case sebelum lagi kat Bravo, yang Alpha, apa ni, HVD tiba-tiba secara membuta tuli menembak segala-galanya. Yep, dia kan dia surrender. Masa okay. Tu aku rasa Zeus ada dalam badan AI. Selepas satu roh Zeus keluar daripada AI tu, biasalah AI kan, dia terus dapat weapon tembak lah. Aaron, ada penjelasan Aaron? Aaron? Tak, memang yang tu memang saya sengaja kan? Tembak lah, sengajakan tembak dia lah. Aku usaha kekalkan dia punya arahan. Enemy yang tak bersenjata jangan tembak. So tak apalah, maybe satu kesilapan juga, kita tak gari dia, itu je lah. Kita tak gari dia. Tak sus badan dulu ah. Tak, suara ni suara baik tu. Tapi tak dia masalah ni. Masalah yang aku percaya kat dia kata nak masuk border kena ada border pass. So, aku percaya dengan dia. kita dengan Thailand buddy mah. Ah, kita trust. Apa? Tapi betul apa ni apa? Okay. Okay, gentlemen, tuan-tuan, dalam hal macam ni betul, kita ini kesilapan kita. Sepatutnya macam Aaron cakap tu betul, aku setuju dengan Aaron, kita kena search body dia, clearkan apa-apa yang dalam body. So ini satu kesilapan yang tak sepatutnya berlaku. Aku pun dah lama tak buat perkara macam tu. That's a very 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 good. Aku apa ni, memang kalau dah jumpa situasi yang sama dalam mana-mana mission pun, priority apa ni, search body ataupun gari dulu, lepas tu search body, buang segala-galanya, lepas tu baru start interrogate. Okay, satu pengajaran yang bagus lah untuk malam ni. Nice. Okay, lepas tu yang border pass tu, yang itu belakang kira nantilah. Lepas tu kau buat aku pening sampai aku kena buka Google Translate, aku nak translate kau punya bahasa Thailand. Haram betul. Aku okey, boleh-boleh pakai bahasa Siam.
Eh, diorang ni tak faham ni. Bagi sektor lah. Satu, satu, dua. Memanglah tak faham. Tak faham. Aku bagi yang bahasa Cina. Ay, lagi tak faham ni kalau kita ni. Aku faham. Aku faham part E. Lepas tu E aku okey satu satu. Lepas tu E sans. Siap aku kena. E sans se. Se. E se. Okey. Han tahu tak pengen be. Gila betul lah. Okay, tak apa lah. That was fun lah untuk integrate. Okay. Tak apa settle. Yang itu aja. Bravo. Untuk Bravo pula ada apa-apa nak apa ni set Bravo? Nak lapor? Yes. Tak ada apa. Apa yang dia lapor semua berjalan dengan lancar. Lancar. Yes, kau minum ketum, yes. Tak, Tengku. Sama-sama gigi, Tengku. Patut, dah, bukan Yas. Aku nak puji kau, Yas. Kau sangat relax aja. Kau tenang, sangat-sangat tenang. So, dia, apa ni, so sila cabut gigi lebih-lebih lain kali. No, means, sebab guys, bagi aku, example, Yas malam ni memang menarik lah. Sebab dia sangat tenang. Maybe sebabkan sakit, dia tak boleh nak jerit sangat. Tapi tak kali bila aku kata aku apa ni bravo ni lepas tu dia akan reply dengan penuh ketenangan. So bagi aku situasi macam tu yang aku nak dalam mana-mana mission, mana-mana leader, SL, fire team leaders, platoon leaders, kalau kau jadi macam kalau kau dalam situasi sedemikian tenang dan orang kata apa what we call it reply balik, jawab balik dengan tenang lah. Okay, lepas tu satu lagi aku nak highlight kan, kalau as a medic, korang tengok cara Apple, aku sangat suka cara Apple. Sebab apa, Apple tiap-tiap kali apa yang dia buat, dia akan cakap. Sampaikan aku nak lapor kat radio pun jadi macam, haram dia Apple ni. Dia tengok cakap, tapi betul, sebab apa ni, at least kita tahu situasi sampai tahap mana dia tengah rawat kita. Okay, memang... Yes, macam tu Apple. User tu Apple. Lama tak jumpa. Itulah. So, memang standardized. Dia cara dia tengah duk merawat. Kebiasaan ni sama ada dia detail ataupun dia bagi simple punya. Macam Apple, dia start bagi detail lah. Dah masuk April pun beritahu, nak pump pun beritahu, check pun beritahu, sebab apa. Kadang-kadang, hang down, katakan hang tengah down, hang beritahu kau, oh, hang punya status sekarang ni sampai mana dah. Okay, bagi orang especially yang ke apa tengah pensan. Right? So nice one lah on that Apple. Apa ni? Okay, Bravo Alpha Lead dah settle, Bravo Lead dah settle. Okay, open to the floor. Siapa-siapa tambah untuk malam ni. Malam ni memang kerja gila, yeah. Tengku langgar apa tadi masa dekat first punya tu? Yang dekat, okay, apa ni? Yang dekat dekat ambush point biru. Aku tak tahu aku langgar apa. Aku rasa aku kena bazooka kot. Bazooka. Aku rasa kena RPG tu. Ataupun mission maker nampak apa-apa tak? Tak, saya tengah borak dengan tiba-tiba terkejut. Terkejut tiba-tiba meletup. Aku rasa okey, aku bawa slow sebab aku tak nampak apa dekat Alpha dengan Bravo. Jadi dengan menggatalnya aku bawa vehicle pergi kat road. Bila sampai kat road, Abu kata, Tengku, enemy kat depan. Aku cepat-cepat lah ambil gunner, nak blast je. Tak sempat aku ambil gunner, aku rasa aku dah meletup. So, possibility memang salah aku kat situ. Tak sepatutnya buat sedemikian. Aku rasa kena GL ataupun kena RPG. Dan blue team, majoritinya kecundang. RPG kena. Kemungkinan. RPG je, ha. Itulah. Then, so siapa yang bawa kereta yang pertama datang ke sini tadi? Siapa yang jadi gunner? Yang mana? Siapa jadi gunner yang red team, red team. Ha, red team. Siapa yang jadi gunner kereta yang first punya tu? Ha, so, siapa? Compound. Ha, rasa mana ada? Tak sempat mula dengan red team kot. Dah yang yang mana? Yang Vika yang Vika tembak enemy tadi. Yang mana satu? Yang waktu red team terbabas tepi pantai tu. So kita kena identify lah siapa gunner red team. Ngaku cepat ataupun tak ada gunner langsung. Dia aku rasa tak ada tu, tapi saya tak tahu siapa. Jerry duduk belakang, Corey bukan.
gagak pun bukan. Tapi ada seorang menumpang Taiji. Taiji? Taiji? Taiji lah. Itu dah keluar daripada kawasan ni. Alah, Taiji keluar dari kawasan lah pula. Yang aku tahu, aku nak vehicle, Abu. Abu aku punya gunner. Aku tak bawa. Jadi, apa tu, Abu, tak apalah. Abu done a very good job lah on that part. So that's why situasi tadi tu bila sebab kita bum rush bila, jadi bila satu vehicle tu dah tercedok, kita orang memang tak boleh patah balik. Kalau kita patah balik, memang semua orang akan, orang kata apa, sama ada akan stuck kat satu kawasan ataupun tercedok beramai-ramai. So that's why aku decide, aku just apa ni, arahkan dua vehicle masuk masuk ke sektor satu dulu, dan nanti aku fikirkanlah macam nak settlekan yang geng-geng red team tu. Tak apa, saya tadi ramai juga saya pakai kuasa Zeus untuk upkan semua, sebab ialah kita mission pun fun-fun je untuk main. Kalau nak tunggu medic pun lambat juga kan. So saya nak kejar masa agak ke 12 tu siap mission lah. Kalau kita tak buat macam tu mungkin tak siap lagi lah. Okay, thank you. Apa ni, tak apa, tak kisah yang tu. Sebab yang tu, whatever you do, apa ni, apa-apa yang kau buat akan ada dia punya akibat yang nanti. So apa ni, apa bahasa Melayunya. Okey, tak apa, ni bermain lah. Siap, tak apa. Kalau Melayu. Dia faham tu. Okey, tak apa lah. Kalau yang tu, kalau, okey, ada apa lagi? Apa ni, open to the floor. Player. Tunggu. Ya, yes. Bila election ni, tunggu. Ha? Huh? Bila election, tar jalan cantik semua ni, tunggu di sini. Kejap. Ambil lah. Kalau mau election baru apa ni, tunggu tar jalan. Baru turap jalan, baru tunggu. Okey. Nak election lagi sebulan lagi. Oh, sebulan. Siapa kan ni? Ah, sebab... Tiga penjuru. Siap, betul. Aku tergamam sekejap. Apa yang punya election nak beli ni? Okay. Alright, ada apa-apa lagi bro? Ni, PMC main gang, ada apa lagi? Okay, kalau tak ada, okay, saya pass dekat balik dekat mission maker. Ah, Jawa. Ah, saya tengah. Tengah. Lo, semua dengar? Ah, dengar. Kopi tuan. Alright, saya mewakili tim Toto semua mengucapkan ribuan terima kasih kepada yang terlibat pada hari ini. Apa, walaupun ada yang masuk lambat tadi, tak apa, kita mengalu-alukan kedatangan semualah. Tak kira daripada grup mana. Buat macam rumah sendiri pun tak apa. Kita memang suka. Minta maaf lah tadi, ada buang-buang sampah atas lantai kan. Tak apa. Itu tak apa. Jadi semuanya tadi semua kenyang eh? Ada yang lapar lagi ke? Taiji tak cukup makan je kat tadi tuan. Yalah Taiji. Betul. Dah kau pakai. Tapi kau ambil apa ni, important point tadi tu dekat tower tadi tu. Jap. Taiji. Siap Taiji. Awak duk gana ke tadi? Ayuh saya. Alamak. Oh, yang mati tadi tu. Yang mati tadi, kenapa kau tak tembak tadi? Yang tu diorang persoalkan kau. Tak tembak, tak kena. Lepas tu dekat helmet saya tak sempat nak pusing. Yes. Saya check string saya sekejap. Landan. GoPro dia kat kantor. Ada, yes. Saya tembak, yes. Okay. Dari sini tembak tak kena lah tu. Tapi tembak tak kena lah nak buat macam ni. Tak apa lah. Sorry lah, saya dah lama tak main sebenarnya. Ni kali kedua selepas cuti panjang. Malam kedua ke tiga. Saya dengar tu. Tiga. Tumpang pun ke laut sebenarnya. Okay. Okay, itu sajalah. Terima kasih kepada Tengku. Terima kasih kepada tim-tim yang lain. Kerana turut terlibat lah. Dengan operasi Arma 3. Minta Arma 3 community apa ni, minta untuk masuk lagi lah kalau okay. Ada berkelapangan lah. Okay, Tengku. Okay, cuma Tengku nak cakap kat sini apa ni, sebab kita orang memang sampai pukul 9 memang agak sukar. Itu tak dinafikan, memang sangat-sangat sukar kita nak masuk sebelum pukul 9 sebab masing-masing ada komitmen masing-masing kan. Jadi sorry lah kalau betul-betul kita orang lambat.
Nak apa ni? Ah, itulah, itu sajalah aku nak highlight lah malam ni. Tak ada aku sebab saya letak pukul 9 tu saja je sebenarnya. Memang akan masuk pukul 10. Walau macam mana pukul 10 9 Melayu kan. Dia akan lebih lambat sejam. Ambil awal lah sejam sikit. Ah, mungkin akan 10 juga lah macam mana pun. Saya Melayu siam masuk pukul 9. Saya siam. Saya jawab. Lantaklah kau kau siapa pun. Ya, aku tak aku stres aku. Okey. Alright, terima kasih. Tapi aku cakap tadi tu betul-betul siap lah, bukan kata rekaan semata-mata. Yang tu aku tak kisah Aaron. Lepas tu aku nak tengok si Abu tu reply kau macam mana tadi. Aku dengar, aku nak goreng. Aku goreng je, aku nak dengar. Aku dengar berdepas, aku bagi berdepas kan. Tak tahu apa pun. Tak apa, Syafiq tu tak kisah. Abu tu macam reply siam, tak apa siam dia cakap tu aku tak tahu. Okey lah. Ada apa-apa tambah? Tak ada. Okey lah. Kalau ada misi speaker ada yang tak puas hati, ada silap ke, minta maaf lah. Ha. Kalau ada yang tak cukup ke, yang kurang ke, minta maaf lah. Tak cukup seorang lah. Spawn banyak-banyak sikit. Apa ni? Okay, thanks guys. Thanks VNC. Okay, okay, thanks Toto. Thank you. Alright, jumpa lagi di hari. Wan Azmi, server apa? Malam ni server Toto bro. Hakikat ini bukan server 15. Thank you. Thank you semua. Yang pada Syapik tu, dia Syapik. 20 orang okey lah malam ni. 20 orang expected lagi lah. Ayuh lah, yang penting saya handsome. Kakak kenapa lalu guna radio tu? Satu tu macam dengar ni. Tak tahu, dia sangkut lah tuan. Dia tak tahu lah. Ha, sangkut lah ni. Didi Mac, macam mana okey? First mission. Okey. Mana Arun? 10 minit eh, 10 minit yang masuk tadi. Haji. Soal enemy tak ada cerita Arun. Enemy tak ada senjata? Haa. Enemy apa nak pandai? Taji nak pandai ni. Pagi Taji. Spoil bilik lah kot. Target 100% dekat Taji. Haa, suruh tengku. Lepas enemy tak ada senjata. Spoil enemy tak ada senjata. Apa sahaja tak ada senjata? Sekejap. Tembak tuaran. Apa dia buat? Ada senjata aku mati dulu. Ada anggota baru lah, kita perkenalkan Didi Max. Mana? Oh, Didi mana? And friend. Saya anggota baru. Oh. Wah, Didi Max yang anggota baru. Okay, Didi minta perkenalkan diri. Hello. Dengar. Dia relax radio. Hah? Apa dia? Okay, Didi kenalkan diri. Tak tak dengar pula. Didi boleh mulakan. Haji. Ha. Tu tengok dekat penghujung penghujung runway. Hujung. Anggota baru. Belakang kau. Ah tu nampak. Right. Arah mana? East. North. Sebelumnya ada main arma tak ada eh? Belum tu ke? Dekat hujung runway. Baru berjinak-jinak. Hujung. Sniper pun kaki kabel tu. Kau tengok. Penat-penat aku eh. Kalau boleh cintuk pengalaman. Eh. Ini bukan anggota tu. Tak dengar lagi, tiba-tiba putus. Maybe dia punya ni pun. Ha? Saya punya ni masih lagi mengejek. Mengejek apa? Dia double-double lagi. Tak ni, Didi. Oh, audio ni. Double lagi ya? Saya ingat double. Agak. Test. Macam lead lagi ke? Apa ni Didi? So ada free tak?
Teguh ni semua poyo. Hakikat yang apa aku rasa dah. Hakikatnya ni bukan 15. Ni bukan 15 punya server. Setengah orang dah confused. Adakah ni 15 server? Ni bukan 15. Ni server gabungan community. Kita ada apa tu? Apa ni? Toto. Kita ada Ranger server. Ni dah habis mission lah. Aku mula buat gila ni. Lihat betul. Tengok semua poyo. Biasalah bang. Enjoy kena kena enjoy sikit. Dah habis game mission, kita orang boleh buat gila-gila. In the end, orang kata apa, just to enjoy the game lah bro. Nak tak easy tu. Celaka? Oh, streamer. Tapi hari ni ada stream tak? Ke. Bagi pandai lu. Okay. Gagak bila-bila nak masuk. Budak 15 boleh masuk. Budak 15 boleh masuk bro. Kita punya Aroma Malaysia Community tak kisah siapa-siapa pun boleh join. Nak rawat sikit. Kalau kau tengok dekat aku punya post kan, macam okey macam ni. Ha ni geng-geng Toto. Yang tadi yang join tadi tu dalam grup ni ada PMC. Ada Gear Ranger, banyak community bro. Banyak community tapi kita main as a, banyak group tapi kita main as a community. Oh, sana sana hujung. 89. Ah. Hoi, ha. Ho, ha. Hujung sana. Sampai ke tak? Sampai. La Allah. Ha, tu kena. Okey tu. Gagak lagi. Ha? Gagak dia. Oi, patah tangan. Patah tangan kori. Apa ni? Effect GL lambat. Oh, ya aku. Set GL lambat ke? Set aku tengok. Tak, mana Vika pakai GL lah. Ni Vika pakai MG. Okay. Banyak ni kot. Ada pun nak tanya lagi. Enemy tembak balik ke? Ya. Ni pakai GL. Kejap aku ambil gana. Lambat ke saat aku tengok eh? Tak ada. Setkan 500 meters. Oh situ. Meters. Pop. Tak sampai. 400 meter. Okey, tak ada api effect apa-apa pun. Aku nampak dia okey lah. Tak ada masalah. Ke depan lagi. Ke depan lagi. Siap tak kena. Wih, dia tak ni eh. Dia tak setkan ni. 350. 300. Oh, dia bounce. No wonder lah ada yang bounce. Team speed apa bang? Kita orang ada Discord. Kalau masuk kat Discord Ranger. Kat Discord Ranger ada banyak info kat situ. Ada team speed apa semua. Kau boleh masuk kat situ eh.
Hop, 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 hop. Ya, ada angin lah. Nak bunuh sniper je, Jerry. Relax lah. Relax, abang. Nak bunuh sniper je. Kau-kau kita bagi. So, ada masa... Apa ni... Ada masa join. Semua ni semua otak gila-gila. Okay. Cun. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, jumpa dulu. Ciao. 4v4. Okay. Tapi, panggil. Okay, kalau korang nak tengok, sekejap lah. Aku switch screen. Okay. Korang boleh masuk dekat ni lah. Korang boleh masuk dekat aku punya Discord. The Ranger punya Discord. Okay, tengok sini ya. Kita ada... Mana Discord aku? Korang masuk Discord. Kan kat dalam aku punya stream aku ada detail kan? Masuk Discord. Kan ada Ranger. Okay, dan saja nak share kat korang, kita community ni, group-group ni as we play as one community. So kau nampak kita ada Arma Malaysia, Combat Sim, Toto, Ranger, PMC dengan 11 Malaya. Okay, jadi setiap hari kita macam aku suka bermain di server-server jabloinan. Jadi aku ambil inisiatif, aku setkan satu jadual. Okay, tiada pasangan nak join ke tak join, tapi up to you. At least maklumat ni korang tahulah. Jadi macam hari Isnin, kita lepak kat PMC server. Discord pun ada kat link tu. Hari Selasa, Toto server. Esok aku punya mission. Okay. Lusa dekat Combat Sim server. Jumaat dekat Nima Division. Ataupun Arma Malaysia. Sabtu dekat 11. Ahad dekat Combat Sim server semula. So, macam ni kita orang main. This what we call it a community. Okay, this is what we call Arma Malaysia community. Di mana kita boleh bermain di server-server nyabainan, tidak ada halangan. Free to join. Siapa-siapa pun nak join. Boleh. Okay. Aku nak tengok. Alah, aku terpadam something lah. Shit. Standby. Ada apa-apa komen lagi tak korang? Korang nak tanya apa-apa? Sebelum aku nak something lah. Abu, thanks for... Sebab apa? Sebab apa? Why tak ada 15? Tak ada. Sebab 15 bagi aku, kita pernah jemput. Tapi 15 maybe ada dia punya rule dia sendiri. Bagi pandangan aku, yang tak bermain dengan server lain. They only stick with their own server. Alright, and then they have their own rule yang di mana kemungkinan tak boleh main di server lain. So that's why 15 tak ada dalam kita punya list. Okay, so kat sini aku nak highlightkan ke apa ni. Nak highlightkan di mana siapa-siapa pun boleh join. Okay, sekejap aku juga nak tengok balik komen-komen korang. Apalah korang komen-komen ni. Aku sometimes dalam game kan, aku tak sempat nak, orang kata apa, nak baca komen, sorry lah. Sebab aku bukan betul-betul fokus streaming sangat. Langgar je. Selamat malam. When apa ni? Aisyah, oh, orang Penang. Hey, aku pun orang Penang. Work at JKM Pulau Pinang. Aku pun orang Penang. Tapi kerja dekat, apa dia? Kerja dekat Selangor. Tengku ini semua poyo tadi. Jadi memang saja dengan aku lah. Okay, sorry. Malam ni tak dapat join lah. Biasa lah tu. GL lambat. Okay, pap. Aku rasa, yalah aku dah jawab majoriti soalan kan. Allah, sorry lah aku stream macam ni. Okay, aku rasa that's all for tonight.
apa ni, everything you guys can join. More info, drop message dekat aku punya page atau dekat Discord. Alright. Terima kasih. Assalamualaikum. Jumpa lagi esok. Bukan esok, malam ni. Malam ni jumpa dekat server aku pula. Ciao. Assalamualaikum.